Zindabad, Zindabad, Zindabad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, alladhi fariqul furqan wa ya munzilal Qur'an bil hikmati wal bayan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatim lima sabaqa wa nasilul haqq bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah alaina ya Allah futuhal arifin. Allahumma aftah alaina ya Allah. Allahumma aftah alaina ya Allah. Allahumma aftah alaina ya Allah abwaabal rahmah wa abwaabal afiyah wa abwaabal sihah wa abwaabal quwwah wa abwaabal najah wa abwaabal hidayah wa abwaabal ilm wa abwaabal rizq wa abwaabal hidayah wa abwaabal maghfirah wa abwaabal jannah birahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Yang saya muliakan Tuan Imam yang telah menghibur jiwa dengan alunan tadabbur kalamullah. Alhamdulillah, seluruh pimpinan jawatan kuasa pentadbiran dan pengurusan masjid mudah-mudahan akan terus digagah perkasakan jiwa dan jasad, spiritual, mental dan juga fizikal oleh Allah Azza wa Jal, sehinggalah tirisan nyawa yang terakhir, sehinggalah diarak roh kita menuju syurga Allah Azza wa Jal. Seluruh muslimin dan muslimat, tetamu Allah yang sedang dibersih, dijernih, dipolish, diangkat, didarjat, dicatat, dipandang, digenggam oleh Allah Azza wa Jal, kurang lebih 260 jam kita bersama dengan kekasih, kita bersama dengan medan tazkiyatun nafs, proses penyucian jiwa yang Allah kirimkan, yang Allah cipta, yang dinamakan Ramadan. Kurang lebih tuan-tuan 260 jam kita sudah bersama dengan Ramadan. Pada saat dan ketika ini saya yakin dan pasti semua akan seia dan sekata, senada dan seirama. Kita sangat berbahagia setelah 13 hari bersama dengan Ramadan. Banyak perkara KPI baharu, kualiti jiwa, kualiti muslim terangkat daripada muslim menjadi mukmin, dari mukmin terangkat menjadi muttaqin, dari muttaqin terangkat menjadi muqarrabin. Daripada hanya sekadar muslim, sekarang kita sudah berada paling kurang berada di darjat muttaqin. Orang yang muslim belum tentu mukmin, orang yang mukmin dan muttaqin pasti muslim. Tuan-tuan, alhamdulillah, syukur Allah Subhanahu wa taala, puja dan puji syukur kita rafa' dan kita kembalikan ke hadirat Allah Azza wa Jalla. Masih sudi memberi ruang waktu untuk dipegang dan digenggam hati dan perasaan. Ketika ini tuan-tuan, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, kita sedang menyusur jalan ketaatan malaikat selama kurang lebih 260 jam. Kita dilentur, diatur, dicatur, diajar, dididik, ditunjuk jalan oleh Allah Azza wa Jalla, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, untuk diproses dan diinstal hardware dan software. Ketika Allah mencipta manusia dengan 3 komponen. Komponen pertama jasadiyah, yang boleh dipegang dan disentuh. Komponen yang kedua, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Bila Allah kata Allah ciptakan kita dengan sebaik-baik kejadian, I have created you with the best creation. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Aku ciptakan kamu dengan sebaik-baik kejadian. Kejadian itu tuan-tuan terbahagi kepada 3. Kejadian jasad, kejadian akal dan kejadian ruh. Inna fil jasadil mudghah idza salahal jasad kulluh wa idza fasadal jasad kulluh ala wa hiyal qalb. Aku ciptakan jasad yang boleh dipegang, yang boleh disentuh,
yang boleh digenggam. Aku ciptakan akal yang tidak boleh dipegang dan disentuh tapi wujud. Aku ciptakan roh yang akan menjaga kaki tangan kamu. La tataharukul ajsad illa biiznil arwah. Jadi tuan-tuan, hidup ini bukan untuk menjaga jasad. Ketika kita bergelar jenazah, jasad akan kembali menjadi tanah, namun roh akan tetap berdiri dan berlari menuju Allah. Maka Ramadan datang untuk proses kita punya roh, bukan proses kita punya jasad. Alhamdulillah. Tuan-tuan, dalam ruang waktu yang ada pada pagi ini, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, izinkan saya dengan izin speaker dewan, dengan izin Tuan Imam dan seluruh jawatan kuasa masjid, untuk saya mengajak dan mengangkat sebuah tajuk. Kenapa Allah mengangkat sallallahu alaihi Muhammad? Beberapa peristiwa besar dan agung yang tertulis, yang dirakam oleh Allah dalam Al-Quran. Tuan-tuan, dalam persidangan parlimen Benjamin Netanyahu di Israel, Menteri Kanan Arkonov, Israel telah mencadangkan untuk dibawa dan digezetkan dalam Majlis Resolusi PBB kurang lebih 3 minggu lepas. Sallallahu alaihi Muhammad, sebelum hadirnya Ramadan ni tuan-tuan, dicadangkan resolusi di peringkat parlimen Israel agar Ramadan nak dilupus, digugur, dimansuh. Kita tak pernah terfikir macam mana aduullah, musuh Allah ni, musuh Tuhan, musuh kita. Siapa yang menjadi musuh Allah dan musuh Nabi, wajib menjadi musuh kita. Yang pertama Quraisy, yang kedua Yahud. Ini antara musuh awal Nabi. Sehingga diwarisi sampai hari ini tuan-tuan, musyrik dan munafik. Ketika Israel mencadangkan Ramadan nak digugur mansuh, kita pun tanya, what is your problem wahai pakcik Yahudi? Pakcik Yahudi, hang apa masalah ni? Kami yang puasa, hang yang panas. Kami relax, tenang, bahagia. Pasal apa hang panas sangat bila dengan Ramadan ni? Rupanya tuan-tuan, dalam sejarah, kenapa Yahudi sangat takut bila hadirnya Ramadan? Idza jaa Ramadan, bila tibanya Ramadan, when Ramadan is coming, the heaven is opening, the hell is closing, the malaikat is waiting. Bila dibuka akan datangnya Ramadan, atakum sayyidu syuhur faman haban bihi ahlan. Allah kata datang Ramadan, dibuka pintu syurga, ditutup pintu neraka, dan malaikat menanti. Setelah diikat iblis in tonic, syaitan in tonic, jin in tonic. Rupanya tuan-tuan, Israel sangat takut bulan Ramadan sebab mereka belajar pada sejarah yang Allah rakam dalam Al-Quran. Rupanya tuan-tuan, mereka pernah kalah dalam beberapa siri peperangan yang berlaku dalam Ramadan. Jadi mereka belajar daripada pengalaman lalu. Orang Islam ni kan, kalau mai Ramadan ni, mereka ni akan mempunyai satu energy power booster yang luar biasa. Jadi orang Islam ni tak boleh ada Ramadan. Selagi mana Ramadan ada bersama umat Islam, kita tak akan dapat dikalahkan, kata Israel. So kita nak tengok rekod, dokumentasi, evidence, bukti, saksi yang Allah rakam dalam Al-Quran ni. Apa benda yang menyebabkan sampai Israel minta Ramadan digugurkan? Sebab apa kehadiran dan kedatangan Ramadan ni menggempar, menggetar dan mendebarkan setiap musuh, khususnya Yahud. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Dalil yang pertama, kisah yang pertama yang Allah rakam, yang menjadi kata kunci ketakutan, kegentaran seluruh musuh Allah. Bila Allah sebut dalam Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. The first 5 ayat. Kali pertama tuan-tuan, muka bumi ni ada ayat yang dinamakan Al-Quran. Ketika Ramadan, ketika Allah hantar Sayyidul Malaika, ketika Jibril bawa kitab Quran dalam Ramadan, ketika itu automatically Jibril terangkat menjadi Sayyidul Malaika, menjadi world number 1, CEO, ketua darjah, ketua tingkatan, ketua bagi segala malaikat. Sebab Ramadan, Jibril terangkat menjadi nombor 1. Sebab Ramadan juga tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Nabi menjadi Sayyidul Anbiya because of Ramadan. Sebab Ramadan juga tuan-tuan, datangkan Al-Quran dalam malam Al-Qadar. Malam Al-Qadar terangkat menjadi penghulu segala malam.
dan Al-Quran diturunkan dalam Ramadan, maka Al-Quran juga diangkat sebagai penghulu segala kitab, Sayyidul Kitab. Dan barang siapa yang menerima Ramadan Al-Quran, automatically Allah angkat menjadi penghulu segala umat. Dan tuan-tuan dan puan-puan, jangan tuan-tuan tak tahu, jangan kita buat tak tahu, semenjak kejadian manusia dalam kitab Bidayah wa Nihayah, tafsir Ibnu Katsir mengatakan sepanjang 10,000 manusia wujud di atas muka bumi, semenjak penciptaan Nabi Allah Adam AS sampailah Nabi Allah Isa, tak pernah ada Ramadan, tak pernah ada tarawih, tak pernah ada more tu. Tak ada tarawih, tak apa lagi, tak ada more tu yang mahal tu. Dalam sejarah penciptaan manusia tak ada Ramadan, tak ada tarawih, tak ada raya. Tiba-tiba khususnya untuk li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, just exclusively aku cipta Ramadan dan tarawih. Ini hanya untuk kalian. Tiba-tiba kuntum khairu ummat ukhrijat linnas, kita diangkat menjadi world number one, penghulu segala umat. Kita dulu masuk syurga. Istawfa tadilu, kita pimpin ni, kita imam bagi segala umat dalam syurga. Because of what? Because of Ramadan, because of Nabi Muhammad, dan because of Al-Quran. Jadi dalil pertama yang mengangkat peristiwa besar dalam Ramadan, dalam Sallallahu Alaihi Wasallam, adalah peristiwa watikah, perlantikan dan penobatan Nabi sebagai the messenger of Allah. Dalilnya Iqra. Dalilnya surah Al-Alaq. Ketika itulah tuan-tuan, Quraisy, musuh pertama, melihat, weh, Ramadan ni kan menyebabkan Nabi Muhammad inilah yang dilantik menjadi Rasul. Sejak dari situlah kepopularitian, pengaruh kita, follower kita, subscriber and likers kami sebagai Quraisy semakin menurun. Semenjak Muhammad lahir ni, orang dah tak cari dah. Orang dah tak cari dah Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan. Orang cari Muhammad, sikit Muhammad. Follower kita makin kurang ni. Sebab apa? Because of Ramadan, because of Muhammad. Rupanya the energy of spiritual luar biasa bila Ramadan tiba. Tuan-tuan boleh buktikan pada diri. Kan? Tuan-tuan tengok ada perubahan pada kita. Selama 13 hari ni, kita rasa kita ni jadi lain. Tahajud tanpa ponting. Salat dan Muhammad. Quran tanpa ponting. Solat sunat minimum 11 rakaat minimum. 20, 23. Aku tak boleh jadi macam ni tau bulan yang lain. Kenapa aku hebat sangat bulan ni ya? Rupanya bila Allah sekat keduniaan, terangkat nilai keakhiratan. Itu yang dikatakan imsak, as-saum, as-siyam. Ketika kamu menahan keduniaan, Allah menambah pengakhiratan. Duniamu dicatu, disekat, terangkat dan tertingkat kamu punya akhirat. Saudara semua. Jadi dalil pertama yang mengangkat kekuatan Ramadan dan umat adalah peristiwa pelantikan dan penobatan Nabi sebagai seorang Rasul dalam peristiwa Ramadan, iaitulah turunnya nuzul. Automatically dalam nuzul ada watikah, surat kuat kuasa, notis 24 jam, engkau aku lantik officially as the messenger of Allah. Satu. Yang kedua, apa peristiwa yang Allah rakam dalam Al-Quran yang mengangkat kekuatan umat dalam Ramadan sehingga menggetarkan setiap musuh Allah Azza wa Jalla? Yang kedua, tuan-tuan muslimin dan muslimat, fasa Madinah. Tadi fasa Mekah. Bila Nabi berhijrah, tuan-tuan, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, Nabi hidup dan Nabi duduk di Madinah dengan harapan Quraisy tak kacau. Sebab 53 tahun Nabi diserang dan ditentang, taktikal dan teknikal, daripada setiap arah dan penjuru untuk menggagalkan misi kenabian. Nabi nak membina daulah di Mekah, Nabi tak berjaya, Allah tak izin. Tuan-tuan, Nabi hidup 53 tahun. Apa tujuan? Antara tujuan misi pengutusan Nabi adalah wa yuzakkihim
Rabbana wab'athna fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatik wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa yuzakkihim. Allah kata Nabi Ibrahim telah berdoa, ya Allah, engkau lahirkan daripada leluhur jalur keturunan aku nanti, ya Allah, yang akan meneruskan misi kenabian apa yang aku perjuangkan di bumi Palestin. Dia akan memperjuangkan di bumi Mekah biwadin ghairi zi zar'in, dengan tujuan menyampaikan ilmu, mengajar kitab dan hikmah, dan wa yuzakkihim, membersihkan jiwa, menjernihkan umat manusia daripada sebarang penyembahan berhala. 53 tahun tuan-tuan, Nabi tak berjaya nak hancurkan 360 tokoh atau berhala sekitar Kaabah. Pindah ke Madinah, membina kekuatan baru di Madinah. Muslimin dan muslimat, Nabi bukan mengaku kalah, tapi Nabi undur ke belakang ke Madinah untuk bina booster power baharu. Sebab tu tuan-tuan, dalam hidup manusia ni secara psikologinya, bila kita gagal di satu tempat, move for the next place, hijrah. Anak kadang tak menjadi di satu sekolah, bukan dia tak boleh, kadang-kadang kita kena hijrah ke tukar sekolah, jumpa environment dan bi'ah baru, baru dapat kekuatan. Kita pun sama juga, tak sesuai di tempat satu kerja di satu tempat, mungkin berhijrah ke tempat yang lain, maka Allah luaskan rezeki. Oh, rupanya aku ni kena pindah, kena hijrah. Nabi pun sama juga, Nabi tak ada kekuatan dah di Mekah 53 tahun, move ke Madinah. Bila move ke Madinah tuan-tuan, maka turunlah ayat sallallahu alaihi Muhammad. Allah kata apa? Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Surahul Azim. Dan sesungguhnya Allah telah menolong kalian mencapai kemenangan dalam peperangan Badar, sedang kamu berkeadaan lemah, kamu sedang berpuasa 14 jam tanpa makan dan kekurangan alat perang berbanding Quraisy. Oleh itu bertakwalah kamu kepada Allah, la'allakum tashkurun, semoga kamu bersyukur atas nikmat kemenangan walaupun kamu sedikit in terms of quantity, kamu sedikit. Berbekalkan 8 pedang, 6 baju perang, 70 unta dan 2 ekor kuda di peringkat umat Islam, di pihak umat Islam. Sedangkan Quraisy dengan kekuatan anggota platun, 600 artileri senjata api, 700 ekor unta, 300 ekor kuda, menyebabkan gugurnya 3 panglima perang Quraisy. Dalam keadaan kita sikit quantity, because of what? Islam is not a quantity religion, but Islam is a quality religion. Kerana Islam melihat quality more than quantity. Akhirnya tuan-tuan muslimin dan muslimat Allah, dalam perang Badar itulah Quraisy melihat umat Islam ni, mereka ni memang kalau perang dalam Ramadan, mereka akan ada satu energi yang sangat super power. Maka bukti dalil yang kedua mengangkat kekuatan umat Ramadan, umat Islam dalam Ramadan adalah peristiwa Badar. Tuan-tuan, siapa orang golongan manusia yang pertama kali raya? Yang pertama kali raya adalah Ahlul Badar. Tuan-tuan tahu tak kenapa Allah buat raya? Raya ni untuk siapa? Raya ni untuk Ahlul Badar. Mereka yang layak beli baju raya 30 pasang. Sebab apa? Mereka yang memperjuangkan agama, mempertahankan Islam, sehingga titisan nyawa darah yang terakhir disebabkan Badar lah Allah bagi raya. Jadi kita tak apa nak berjuang pada agama ni tak usah beradon sangat. Bukan tak bagi raya, raya lah kan, tapi jangan ada beradon sangat. Aku ni tak buat apa pun pada masjid, tak ada sumbang apa pun, so baju raya tu sepasang cukup. Kalau tapi tuan-tuan yang memang saya ni memang dengan masjid ni memang macam ni lah, saya tak ada, saya masjid ni tak hidup, orang macam ni layak 30 pasang sehari, sesuai lah dengan sumbangan kita. What is our contribution to our religion, rather than what is the contribution of religion to me. Jangan tanya apa sumbangan agama dan masjid pada aku, tapi tanya apa sumbangan aku pada masjid dan agama. Jadi tuan-tuan, sejarah Hari Raya Aidilfitri adalah Allah buat untuk Ahlul Badar, kemenangan, the first war,
ketika Nabi berusia 54 tahun plus minus, dengan kekuatan anggota 313, lawan dengan 1000 muslimin dan muslimat di medan Badar. Badar ni sebab namanya di lembah Badar, sempadan border between Makkah and Madinah. Kalau siapa yang pernah sampai, tentu akan nampak satu medan Maqbarah Badar. Di situ akan ada nama 14 orang syuhada Badar, antaranya Sayyidina Muawiz ataupun Muiz yang menjadi pembunuh kepada Abu Jahal. Gugurnya jasad Abu Jahal di medan Badar. Maka Badar menjadi sallallahu alaihi wasallam Muhammad bukti saksi dokumentasi yang Allah rakam dalam Quran. Rupanya tuan-tuan, kekuatan umat Islam bila berperang dalam bulan Ramadan. So Ramadan ni bukan melemahkan. Dua, bukti saksi yang ketiga, dalilnya tuan-tuan, dalam peristiwa Bismillahirrahmanirrahim, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Bila kamu melihat idza jaa nasrullahi wal fath, pertolongan Allah itu datang dan kemenangan, wa ra'aitan nas, kamu akan lihat berbondong-bondongnya manusia masuk, yadkhulu. Peristiwa yang ketiga yang Allah rakam kekuatan Ramadan tuan-tuan adalah peristiwa Fathu Mekah, yang sama tarikh dengan Badar Al-Kubra, cuma tahun yang berbeza. Fathu Mekah tuan-tuan muslimin dan muslimat, dalam sejarah Nabi pindah ke Madinah, Nabi duduk 8 tahun, patah balik ke Mekah after 8 years. Nabi tak pernah balik tuan-tuan. Sebab apa Nabi tak pernah balik? Bukan tak mau balik, ingat tak rindu kan tinggal sehelai sepinggang tanah tumpah darah, tapi tak boleh balik, disekat oleh Abu Jahal, diancam keselamatan. Nabi dah cuba balik dalam peristiwa Baitur Ridwan, dalam peristiwa Hudaibiyah, yang tuan-tuan dah faham sejarah sirah. Nabi balik pada usia Nabi 59 tahun. Pada peristiwa 6 Hijrah, Nabi nak balik dah, Nabi buat umrah, tapi sampai di mana? Di Hudaibiyah, dihalau balik, Nabi patah balik. After 2 years, ketika Nabi berusia 61 tahun, patah balik bersama dengan 10,000 tentera. 10,000 umat Islam daripada Madinah tuan-tuan berjalan memasuki wilayah Makkah. Setelah 8 tahun tak pernah balik, rindu pada tanah air kami. Nabi balik jalan belakang melalui Masjid Ma'la, melalui Ma'la dan Masjid Ar-Raya, pintu belakang. Kalau tuan-tuan pergi haji ataupun umrah, waktu ziarah naik bas, kadang driver bas akan bawa balik kod belakang. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad kod belakang ni kod Masjid kod Ma'la tu, Maqbarah Ma'la. Tuan-tuan akan dapat Masjid Jin, Masjid Ar-Raya. Nabi masuk Mekah tuan-tuan dalam peristiwa Ramadan ni melalui jalan dan laluan itu. Ini tugas mutawif untuk cerita. Bila Nabi masuk dengan ke dalam 10,000 tuan-tuan, orang Quraisy Mekah tak ready dan tak sangka, is unexpected. Nabi nak main dengan 10,000 bulan puasa kot. Seluruh 10,000 kekuatan anggota Nabi masuk tuan-tuan dengan tujuan bukan berperang, bukan cari pasai, tapi nak memusnahkan 360 berhala, untuk memerdekakan Makkah daripada sebarang penyembahan berhala. 10,000 Nabi masuk. Ketika itulah tuan-tuan, Nabi buka sebahagian daripada bahu kanan Nabi. Siapa tahu apa nama istilah bila kita buka sebahagian bahu untuk tawaf? Apa nama dia? Ittiba. Bila Nabi buka sebahagian bahu, tuan-tuan dan puan, geng-geng Quraisy tengok Nabi tunjuk body, bukan tunjuk kesaduan. Apa falsafah dia? Falsafah dan Nabi nak bagi tahu, hampa ingat kami lemah, hampa ingat kami takut, hampa ingat kami duduk saja ketika Islam ditindas. Nabi mengeluarkan kesaduan bodinya bersama dengan 10,000 ketika tuan-tuan Nabi berjalan tepat meluru dan menuju ke Kaabah untuk dihancurkan 360 berhala dengan bukti sadu.
Jadi asbab kisah itulah tuan-tuan, seluruh orang Mekah Quraisy melihat umat Islam, semangat. Baru lepas song, cuba kuliah subuh pukul 3 petang, dia tak ada dia layu dah kan. Ni sebab baru lepas makan, semangat lah. Dah lah makan nasi kandang lah tu. Tak pernah tadi. Okey. 10,000 tentera muslimin datang masuk ke Mekah. Orang Mekah tengok, bila tunjuk body tu tuan-tuan, itulah asbab sejarah kenapa kita beritibak sunat buka sebahagian anggota bahu kita yang sadu macam saya ni. Nak apa? Itulah tujuan dia tuan-tuan. Niat saja buka kan. Sejarah dia, kita tawaf 7 pusingan, sunat dibuka semua 7 pusingan. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. 3 peristiwa ni tuan-tuan Allah rakam dalam Quran. Peristiwa inilah Quraisy tengok, Yahudi tengok. Sebab tu tuan-tuan, musuh takut pada Ramadan. Jadi siapa yang jenis takut pada Ramadan ni lebih kurang adik-adik Yahudi lah. Yahudi Quraisy sangat takut dengan Ramadan. Bila mai Ramadan, mai pula dah Ramadan ni, kena puasa pula. Geng-geng ni adik-adik Yahudi ni. Memang Yahudi sangat takut, termasuk Quraisy. Muslimin dan muslimat rahimakumullah, Allahumma salli ala Muhammad. Alhamdulillah. Kerana Ramadan tuan-tuan adalah umpama apa? Kita kata umpama macam kita berjalan, okey, data hilang, kita guna map, kita guna Waze, tiba-tiba data internet hilang. Bila data internet hilang, disebut apa? Data connection loss, cari jalan tak jumpa. Bila data dah balik, dia kata apa? Reconnecting. Data tu akan cari balik, misi mencari lokasi yang hilang tadi, sebab data betul baru ada. Jadi Ramadan umpama talian internet data yang super power. Setelah 11 bulan tak jumpa cari jalan, 11 bulan tak nampak umat Islam di masjid, 11 bulan terputus hubungan dengan Quran, 11 bulan terputus hubungan dengan tahajud, 11 bulan terputus hubungan dengan solat jemaah, putus. Bila mai Ramadan menyambungkan kembali hubungan talian hayat setelah kita terputus hubungan for the 11 months before. Maka Ramadan adalah talian hayat yang menyambungkan kembali. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Kalau tuan-tuan tengok baru ni saudara Sayyidina Muhammad, anak-anak Gaza, dia kata apa? Anak-anak Gaza yang makan dan mereka hanya solat, yang solat tarawih, dia kata apa? Hampa tak apalah, ada bumbung untuk tempat bernaung dan berpayung. Kalian ada tiang untuk bersandar, kalian ada kapet masjid untuk bersujud. Kami hanya sujud di atas pasir, kami hanya sujud di atas reruntuhnya bangunan. Dia kata apa tuan-tuan, anak-anak Gaza? Walaupun kami dipotong bekalan internet dan elektrik, namun talian hayat hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hubungan tawakal kami dengan Allah tak pernah terpotong. Hampa silap banyaklah Yahudi, woi. Hampa potong bekalan elektrik, hampa tak mampu potong bekalan iman, takwa, tawakal kami pada Allah. Hampa silap banyak. Anak-anak Gaza punya laungan satu. Apa lagi dia kata? Anak-anak Gaza, walaupun kami diserang daripada udara, dari atas, apa silap wahai Yahudi, ada lagi yang atas daripada atas, iaitu Allah, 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 ya Allah. Seorang anak muda yang 7 tahun, 8 tahun, 9 tahun, budak sekolah rendah, dia boleh jawab macam ni tuan-tuan. Sebab itulah jawapan kenapa kita tidak ditakdirkan menjadi rakyat Gaza dan Palestin. Sebab iman kita hanya tak sampai level tu. Soalan dari Muhammad. Tuan-tuan dan puan muslimin dan muslimat rahimakumullah. Jadi apa yang sedang saya kongsi dalam ruang yang ada pada pagi ini, nak abang mai kata
rupanya kekuatan yang kita miliki sejak sekian dulu, kita yang nak kena sambung perjuangan agar Ramadan kali ini dan Ramadan akan datang menjadi medan yang terbaik untuk mengumpulkan kekuatan. Anak Gaza lagi yang dia kata, yang ketiga, anak-anak Gaza kata apa? Hampa tak payah mai bantu kami, sebab kalau hampa mai pun tak boleh lepas sepadan. Cukup sekadar kalian jaga masjid, kalian jaga solat jemaah, dan kalian jaga ukhuwah silaturahim, kerana kekuatan doa kalian adalah kekuatan jiwa kami di medan juang. Hampa jaga sah, hampa sudahlah. Hampa tak sudah bantu kami lah, hampa tak boleh bantu pun. Cukuplah sekadar jaga istawfa tadi tu, jangan sampai pecah. Muslimin dan muslimat rahimakumullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, yang terakhirnya apa yang saya nak kongsi dalam ruang yang waktu yang ada. Setelah kita diproses selama 260 jam plus minus, sehinggalah tuan-tuan kita akan sampai ke penghujung malam Ramadan. Apa hasil output? Apa yang tuan-tuan harapkan hasil daripada madrasah proses University of Ramadan? Setiap tahun mengulangi benda yang sama. Tuan-tuan, hasil akhirnya tak lain dan tak bukan, kita target setelah Ramadan mengajar kita, mengejutkan kita untuk mempertahankan tahajud selama 13 hari tanpa ponting, rekod tanpa kalah. Sekurang-kurangnya kalau aku tak boleh buat hari-hari pun, paling kurang tahajud aku setiap minggu, paling kurang. Untuk orang pencet tak ada alasan. Untuk orang kerja kotlah boleh terima alasan, paling kurang hujung minggu Sabtu Ahad aku berjaya mempertahankan tahajud aku. Itu yang dipesan dan diwasiat oleh Ramadan. Sebelum Ramadan pergi, Ramadan akan meninggalkan wasiat. Wasiat pertama, sila pertahankan tahajud. Aku telah mengejutkan kalian 30 hari 30 malam kan. Hampa maintain, keep sustaining and keep maintaining. Itu pesanan wasiat pertama. Satu. Yang kedua, Ramadan kata, aku akan pergi tak lama lagi. Cuba pertahankan paling kurang setiap lepas solat 2 helai Al-Quran. Kalau kalian berjaya mempertahankan 2 helai untuk tadabbur ataupun iqra'ul Quran, paling kurang, paling koman 2 helai setiap kali lepas waktu solat, maka tuan-tuan akan solat Muhammad akan habis 1 juzuk untuk sehari, kerana 1 juzuk bersamaan dengan 10 helai, bersamaan dengan 20 muka surat. Jadilah bagi saya dapat 2 benda ni pun, itu pun sudah tip top. Muslimin dan muslimat rahimakumullah sallallahu alaihi wasallam. Maka warisan dan wasiat yang ditinggalkan oleh Ramadan ni tuan-tuan, sehinggalah pada malam terakhir, itu yang dikatakan kemuncak anugerah. La'allakum tattaqun. Malam Allah mengalungkan hadiah dan pingat ketakwaan yang disebut sebagai malam kembali mai masjid, malam kembali mengaji, malam kembali solat, yang dikatakan Eid Al-Fitr. Malam kamu kembali jadi hamba-Ku, malam kamu kembali menjadi umat Nabi-Ku, maka Eidul Fitri. Maka tuan-tuan, itulah maksud malam raya. Cuma kita nak sebut siap-siap sebelum terlupa, pastikan malam raya bukan malam yang menghancurkan segala pahala yang kita kumpul. Kadang 29 hari ni cantiklah TikTok, kita pertahankan, kita tatang pahala kita, solat on call, on time. Tapi tiba-tiba bila masuk malam raya, apa berlaku? Saudara Nabi Muhammad bila berkumandangnya lagu Selamat, Selamat Hari Raya, soft akan tinggal setengah, Maghrib akan kembali lewat, Isya akan kembali lihat. Ya Allah, mana ni momentum ni? 29 malam kita maintain. Tiba-tiba malam raya kita akan jadi seperti dulu, habis hancur berkecai pahala Ramadan. Sama juga macam hari raya 1 Syawal, dengan anak cucu di kampung bangkit ke 7 suku, 7.5 baru bangkit. Hei, macam mana ni? Nak raya ni 7.5 baru bangkit ni. Mak ayah, tok wan kalau ada macam ni, suruh anak cucu pergi jual balik baju raya, tok sodok raya. Amboi besar ni.
peringatan untuk kita lah kan. Muhasabah sebab 30 hari maintain lah, tiba-tiba hari raya dia punya spoil betul lah. Dia tak bangkit dengan lempangan anak-anak cucu di rumah. So mudah-mudahan kita doa sungguh-sungguh Allah pertahankan kualiti dan momentum Ramadan kita untuk for the next month. Tuan-tuan, berjaya atau tidak, berjaya atau gagalnya kita dalam madrasah Ramadan akan terjawab persoalannya pada malam dan pada pagi subuh 1 Syawal. Layak atau tidak kita berhari raya, tengok kita pada pagi 1 subuh. Itulah penentu dan KPI-nya. Jadi sekadar itu sekadar perkongsian pada pagi ini. Mudah-mudahan apa yang saya kongsi, apa yang saya sebar dan lebarkan, mudah-mudahan akan menyebar Sallallahu Alaihi Muhammad untuk mengangkat kekuatan umat dan kembali untuk menjadi Ramadan, mengembalikan keinsanan dalam diri insan, mengembalikan kehambaan dalam diri seorang hamba, memanusiakan seorang manusia. Selamat kembali menjadi hamba Tuhan dalam keadaan fitrah insan. Idul Fitri. Mohon maaf, aku qaul hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa 'amalan salihan mutaqabbalan wa rizqan wasi'an wa halalan tayyiban wa shifaa'an min kulli da'. Rabbi zidna 'ilma warzuqna fahma. Allahumma barik lana fi Ramadan wa barik lahumma lana fi syahr Ramadan. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbal ya karim.